视频又罗马的奥兰多啊，对啊对，又到啊，是格兰 KKM 啊，奥兰多打败阿波提格兰内，布雷达巴五百，好耶哥，那里想要蹲脚看木 ，OK， 按到布雷达路 App 买五百的 App Store 或 Play Store， lepas itu tekan log masuk kali pertama， isikan profil diri seperti nama, nombor IC, nombor telefon, dan pilih nama hospital atau klinik.Tekan seterusnya, masukkan email dan set password. Pilih perjimatan nilai tanpa farmasi sama ada melalui pos atau melalui sistem temu janji farmasi. Untuk ubat melalui pos, hanya ubat tablet dan kapsul sahaja boleh dipos. Ubat yang tidak boleh dipos ialah ubat simpan peti sejuk, ubat cecair, ubat psikotropik dan inhaler jenis aerosol. Sila mohon permohonan ini sekurang-kurangnya 3 hari awal sebelum bekalan ubat anda habis. Pertama,Cara isi bolam perjimatan melalui pos. Masukkan alamat perhantaran. Lepas itu, ambil gambar surat ubat. Kedua, sistem temu janji farmasi. Ubat-ubat akan disediakan sebelum tarikh temu janji. Pesakit boleh mengambil ubat di kaunter tanpa menunggu lama. Permohonan perjimatan ini perlu dimohon sekurang-kurangnya 1 minggu sebelum ubat habis. Okay, saya sudah tahu. Ini video boleh saya bagi kawan dan keluarga.